Baik. Saya tahu dalam SPRM ini ada orang bicarakan. Sekarang ini suara-suara pembangkang sibuk tentang penyambungan kontrak dan Sri Azam Bakti SPRM. Saya nak sebut begini, saudara. Saya tidak nafikan teguran-teguran dan isu-isu dibangkitkan. Tapi percayalah, saudara. Melihat pada perkembangan SPRM puluhan tahun, inilah tadi pertama SPRM berani menggeledah semua toke-toke besar. Ya, ini kenyataannya sudah. Saya boleh ganti. Saya boleh bincang dengan kawan-kawan kita boleh ganti esok. Tapi saya tak yakin. Yang baru itu berani menyinggung toke-toke punya bilion-bilion ringgit kekayaannya. Keluarga-keluarga, orang besar-besar, tansri-tansri, tonton dan pembesar-pembesar. Jadi bagi saya, beri ruang sekejap bagi orang yang diamanahkan untuk mengambil tindakan yang berani. Saya tidak ada sebab untuk mencurigai keberanian ketua SPRM sekarang untuk bertindak keras dan tegas. Kerana saya belum melihat itu sebelumnya. Itu yang pertama. Tapi orang-orang yang menegur, saya lihat ada pembangkang, ada golongan daripada civil society yang riuh mengkritik. Saya tak pernah dengar dia sokong bila SPRM bertindak kepada tokoh-tokoh yang bilion-bilion itu. Yang tuntun dan keluarga mereka. Tidak pun sebut. Malah secara senyap mereka menyokong. Saya tidak dapat terima kenyataan ini. Tidak ada sokongan Malah bila kita ambil tindakan dendam. Kita kerana dendam. Dendam apa? Orang punggah bilion-bilion ringgit, dendam apa? Saya dah bagi tahu bukan sekarang dulu puluhan tahun dulu. Kamu tahu pukul aku. Terajang ter telanjangkan aku. Keluarga, kawan-kawan, saya maafkan. Ratusan yang hilang pekerjaan tak apalah kita maafkan. Tapi kamu curi duit negara, kamu pulangkan balik. Itu bukan uang saya, itu uang negara. Harus pulangkan balik kepada rakyat. <tuk> Tapi naratif ini tidak berlaku. Mana ada naratif kalau dengar daripada civil society setengahnya bukan semua. Ya, segelintir. Yang bukan hebat bunyinya. Ha, berani sentuh. Sang Tun Sang Tan Sri, Sang Datuk Sri yang pun dah jelas wangnya begitu banyak. Dia nak. Sebab itu saya memilih untuk menjawab soalan 1MDB. Masa temubual dengan Azhar Zira Sebab dia nak tekan hanya Datuk Sri Najib 1MDB. Datuk Sri Najib 1MDB. Saya kata dia di penjara. Sudahlah. Sudah. Oh, dia dia akan dilepaskan. Ini bukan soal urusan kita. Lembaga pengampunan dan pertuan agung. Dan kes ini masih lagi ada. Tapi mengapa kamu padam dan diamkan isu-isu yang kadang-kadang lebih besar? Bilion-bilion ringgit yang dicuri. Kamu maafkan, kamu diam. Seolah-olah nak padam itu supaya kamu hanya tumpu kepada seorang manusia yang sudah sekarang di penjara kajang. Saudara, kita bertempur sekian lama. Tapi jangan dendam. Kita bertempur sekian lama. Tapi jangan hilang ehsan kita kita ni manusia. Kita juga ada keterbatasan, keterbatasan dan kelemahan. Kita tunduk kepada negara hukum. Proses undang-undang dan peraturan. Tetapi jangan umpamanya melihat seluruh masalah rasuah ini hanya ke satu orang atau dari satu parti. Kalau masalahnya dalam amnu, menazamri. Ah ha, itu mesti dihangatkan. Kalau masalah di kalangan lain mesti dipadamkan. Tak ada dengar satu suara. Padahal saudara saya dalam pembangkang puluhan tahun. Sebelum itu dalam kerajaan. Pernah disebut tentang orang yang punya bilion rasuah ini. Sudah ceritanya 30 tahun. Tak ada berani bicara. Sekarang bila ada ambil tindakan. Tidak ada dukungan. Jadi saya nak sebut perkara ini. Bagi saya, bagi ruang Sementara itu kita cari ganti Yang kita yakin berani Dan peralihan akan tetap berlaku Dalam pimpinan SPRM Tetapi kita harus tahu Kita harus berikan sokongan padu dan kuat kepada SPRM Untuk bertindak tegas dan keras Bersihkan ke negara ini rasuah Yang kita lakukan, pemerintah tata kelola tender, itu kita lakukan. Apa cara yang paling mudah untuk dapat wang? Rundingan terus. Itu kita dah batalkan. Melainkan beberapa perolehan ketenteraan atau intelligence yang rahsia. Saya harus akui. Tapi yang selainnya tidak. Jadi saya harap rakan-rakan faham. Dan ini bangkit soal juga badan kehakiman. Sekarang ini dibincangkan, wah, inilah Perdana Menteri yang paling teruk kerana campur urusan hakim. Sudara, ini masalahnya. Dua hari yang lalu saya jumpa, Ketua Hakim Negara minta jumpa. Saya jumpa. Saya tanya, sepanjang hampir tiga tahun saya Perdana Menteri, mana kes yang saya campur? Saudara, itu artinya campur tangan dalam urusan kehakiman. Panggil ketua hakim bagi arahan. Ini berlaku dulu. Apa sudah lupa? Orang keadilan lupa ke? Hakim itu menerima arahan daripada penguasa. Ingat? Ya. Tapi dalam sejak ini, sekalipun jumpa dalam soal nak tubuh akademik keadilan, dalam akademik kehakiman dan sebagainya. Tetapi tidak pernah sekalipun saya bicara soal keputusan penghakiman. Bagi saya, rule of law means precisely, excellencies, you do not interfere in the decision to be made by the judge. No, Kadang-kadang saya pun mual dengan kepura-puraan ini. The hypocrisy of condoning the excesses of the past where judges work at the whims and fancies of the executive, where decisions are made to suit the interests of the executive. Now, not one case have I discussed. Oh, dia bangkit soal penyambungan, pelantikan, ikut proses. Ada tanya, oh, Perdana Menteri tidak harus tampur sama sekali. Saya nak tanya, ini duta-duta besar banyak, Zurjaya Tinggi. Mana negara di dunia di mana ketua hakim dilantik tanpa pengetahuan atau rujukan atau pertanyaan kepada Perdana Menteri atau Presiden. Perancis, Jerman, Amerika Syarikat, United Kingdom, Australia, India. Sebut negara mana. Semuanya harus ada perimbangan kuasa perundingan yang berlaku. Eh, di sini, no. Tak boleh. Sebab hanya 4-5 orang. ...punyai kepintaran luar biasa untuk menentukan. Saya nak beritahu, saya tunduk kepada prinsip perlembagaan negara ini... ...dan saya akan pastikan apa juga perlantikan tunduk kepada per, uh, keputusan... ...ikut hukum dan perundangan negara dan dirojok kepada Yang di-Pertuan Agong... ...seperti yang diperuntukkan dalam perlembagaan dan after consultation dengan balik raja-raja. Bagi saya, selagi saya Perdana Menteri dengan amanah oleh rakan-rakan... Dalam kerajaan madani, ini prinsip kita. Kita pertahankan kebebasan badan kehakiman. Kita pertahankan cara dan kaedah perlantikan dan kuasa yang di-Pertuan Agung.